Kenapa Al-Quran sudah melarang kau? Kau buat juga? Ha? Sudah dilarang, sudah diberhentikan. Jangan kau makan darah walaupun sebesar zarah. Jangan kau makan yang haram walaupun sebesar zarah. Perhatikan apa yang kau makan. Lihat apa yang kau makan. Kaji apa yang kau makan. Ingat apa yang kau makan. Tak kau buat juga. Islam tak kau. Ayat menyuruh kau perhatikan makanan kau, kaji makanan kau, ingat makanan kau apabila kau mengaku manusia. Kalau kau tak memperhatikan makanan kau, syaitan kau. Apapun yang kau buat, apapun amal kau, apapun ibadah kau, kalau Tuhan tak suka sama kau, semua salah. Apa saja yang kau buat salah, sebab Allah tak suka. Apa saja yang kau buat, kau solat pun salah, kau puasa pun salah, kau zakat pun salah, kau pergi haji pun salah, sebab Tuhan tak suka, sebab Allah tak reda, sebab Allah tak menghendaki pada dirimu. Apa saja kau buat mesti salah, sebab kau tak kenal kepada empunya dirimu, sebab kau tak kenal kepada empunya amanah, sebab kau tak kenal yang empunya gerak, sebab kau tak kenal empunya hidup, sebab kau tak kenal empunya rezeki, sebab kau tak kenal empunya dunia wal akhirah, sebab kau tak pernah kenal empunya surga. Apapun yang kau buat salah. Macam ayah dengan anak, tak suka dengan anak, apapun yang dibuat anak semua salah. Tapi kalau seorang ayah yang suka dengan anaknya, anaknya buat salah pun, ayah sayang dengan anak, anak buat salah, ayah marah tak? Sayang anak, berkali-kali anak buat salah pun baik juga. Tapi kalau ayah dah tak suka, seorang ayah yang tak suka dengan anaknya, anaknya buat betul pun salah. Apalagi ayah gila, budak buat betul pun salah, sebab ayah pun gila. Begitu juga Tuhan. Apabila Tuhannya salah, maka perbuatanmu salah. Apabila Tuhan itu benar, maka perbuatan kamu, maksudnya pengenalan diri kamu kepada Tuhan sebenar-benar Tuhan. Apabila kau mengenali Allah sebenar-benar Allah, maka apa yang kau buat semua benar. Apabila kau salah mengenali Tuhanmu, kau salah mengaku kepada Tuhanmu, maka apapun yang kau buat menjadi batal. Salah kenal, mengenali Tuhan tidak tepat, tidak sesuai. Apa yang kau kenal itu salah, apalagi syirik. Maka kau bukan mengenal Tuhan yang sebenar-benar Tuhan. Kau bukan mengenal yang sebenar-benar Allah. Kau tak kenal yang sebenar-benar Allah. Yang kau kenal itu nama Allah. Kau tak kenal empunya diri Allah. Tak kenal. Kau tak pernah kenal empunya nama Allah itu. Maka hidupmu susah di dunia. Hidupmu susah belaka. Hidupmu gundah gulana, sehingga kau tak pernah tenang solat.
kau tak pernah tenang sembahyang, kau tak pernah tenang beribadat, kau tak pernah tenang kerja, kau tak pernah tenang di rumah, kau tak pernah tenang dengan istrimu, kau tak pernah tenang dengan hartamu, kau tak pernah tenang dengan kesehatanmu, kau tak pernah bersyukur atas rahmat dan hidayah Allah kepadamu. Tidak pernah kau tenang. Mati pun esok kau tidak akan tenang. Apabila di dalam dunia sekarang ini, apabila di dalam dunia ini kau tak pernah mengenal Tuhanmu, tunggulah esok mati. Tunggu esok mati, macam mana rasanya? Tak kau jumpa Tuhan, tak kau kenal Tuhan, tunggu esok mati. Sesiapa di dunia yang tak pernah berjumpa Tuhannya, sesiapa yang di dunia tak pernah mengenal Tuhannya yang sebenar-benar Tuhan, sesiapa di dunia yang tak pernah kenal sebenar-benar Allah, sebenar-benar empunya nama Allah, maka tunggulah azab Allah, maka tunggulah kehancuran, kebinasaan diri kau. Hancur jasadmu dimakan tanah, roh kau tak pernah kembali kepada empunya roh. Hancur jasadmu, binasa jasadmu, roh kau kembali kepada empunya roh. Utuh jasad engkau, bagus jasad engkau, roh engkau kembali kepada empunya roh. Ruh, jasad, jasad baik, jasad utuh, jasad sentiasa baik, ruh kembali kepada Allah. Jasad dan ruh kedua-duanya bersama-sama esa kembali kepada empunya diri. Sebagaimana kau dulu dilahirkan, jasad dan ruh, nyawa, jiwa kamu, nafsu kamu, ilmu kamu, sempurna kau dilahirkan, esok menghadap Allah, kembali kepada Allah. Inna lillahi ilaihi raji'un. Sempurna kau awal, sempurna kau kembali. Ini tidak ada di bab syariat, tarekat, hakikat, makrifat, tidak ada. Tidak ada kajian kembali kepada Maha Suci kalau bukan di bab suci. Tidak akan pernah kau berjumpa dengan Maha Suci kalau bukan di bab suci. Tidak ada di bab yang lainnya. Tidak ada di bab syariat mengajarkan bab kesucian. Tidak ada di bab tarekat mengajarkan bab kesucian. Tidak ada di bab hakikat mengajarkan bab kesucian. Tidak ada di bab makrifat mengajarkan bab kesucian. Tidak ada. Adapun palsu belaka, yang banyak guru mengajarkan bab kesucian, si guru sendiri tak pernah suci. Si guru melarang makan yang kotor-kotor, si guru sendiri membulat, mengkilat perutnya makan yang kotor-kotor. Itu guru penipu, itu guru pendusta. Muridnya dilarang makan yang kotor-kotor, dia sendiri makan yang kotor-kotor. Menyuruh murid puasa 40 hari, menyuruh murid mutih 40 hari. Gurunya mengkilat perutnya makan yang kotor-kotor. Itu guru penipu. Adakah murid kau suruh makan yang baik-baik, makan yang bagus-bagus, kau sendiri makan yang kotor? Nak ambil keputusan makan yang kotor-kotor. Bab kesucian apa? Bab syariat sampai bila masa pun, sampai jatuh langit, sampai kiamat pun tidak akan pernah mengenal Tuhannya. Yang dia kenal hanya nama Tuhannya. Bab tarekat mencari-cari Tuhannya, memanggil-manggil Tuhannya, menyebut-nyebut nama Tuhannya, memanggil-manggil nama Tuhannya, mencari-cari nama Tuhannya. Bab hakikat merasa-rasa kenal Tuhannya,
pura-pura kenal Tuhannya, pura-pura bersama Tuhannya, pura-pura dekat Tuhannya. Bab makrifat, kenal Tuhannya, menipu Tuhannya. Bab makrifat, kenal Tuhannya tetapi tidak dikenal Tuhannya. Bab makrifat, kenal Tuhannya, dia pula yang jadi Tuhan, mengaku jadi Tuhan, mengaku diliputi Tuhan, mengaku diliputi Allah. Kafir jindik yang nyata. Bab makrifat, mengatakan Allah meliputi dirinya. Inilah banyak kesalahan, kesesatan apabila di bab makrifat kau berpaham, kau mengambil satu paham bahwasanya Tuhan meliputi dirimu. Tuhan saja yang ada, dirimu tiada, maka yang nyata dirimu itu Tuhan. Ini makrifat Fir'aun, makrifat kafir jindik, mengafirkan diri kau. Alif lam lam ha itu bunyi Allah itu bukan Tuhan. Yang sentiasa kita ketahui, sudahkah mengenal Allah? Itu yang banyak. Kalau kita sebut sudahkah kenal Allah, Allah alif lam lam ha itu nama. Susahnya kita, ya, terjeratnya, tersepitnya pengetahuan kita ni, ya, kerana sudah lama sangat, dah lama sangat dalam pikiran, dalam pengetahuan kita dari kecil lagi, ya, selalu sebut Allah, Allah, Allah. Dah terbiasa sentiasa sebut Allah, kenal Allah, dikenal Allah, sentiasa sangat banyak sangat bunyi-bunyi Allah ini. Tetapi tidak faham, tidak tahu, ya, tak faham lagi, ya, masih lagi tertanya-tanya, masih lagi kita ni dalam kebimbangan. Mana yang Tuhan sebenarnya? Allah ke Tuhan, Tuhan itu ke Tuhan. Mana yang sebenarnya Rabb itu? Bahasa Arab, bahasa Al-Quran tu, bunyi Al-Quran tu, Tuhan itu Rabb. Rabb tu translate dia, pergi bahasa Malaysia, bahasa Melayu ni, Tuhan. Jadi yang Tuhan ni bukan alif lam lam ha. Yang Tuhan, sebut Tuhan tu bukan alif lam lam ha. Alif lam lam ha tu bunyi Allah, itu bukan Tuhan. Jadi kalau bunyi Allah Tuhanku, Allah Tuhanku, macam mana agak-agak? Ini yang banyak faham yang salah, salah faham. Kalau bunyinya Allah Tuhanku, Allah Tuhanku, maknanya nama itu Tuhanku. Kalau kau sebut Allah Tuhanku, itu nama Tuhanku. Allah itu nama. Alif lam lam ha sebut Allah, bunyi Allah itu asma, nama. Paham ini? Jadi kalau kau sebut Allah Tuhanku, maknanya nama itulah Tuhan kau. Buka minda, ya, buka, cuba elok-elok, buka
buka pikiran, ya, jernihkan pikiran. Kalau engkau sebut Allahu Rabbi, kalau engkau sebut Allahu Rabbi, bermakna Allah itu Tuhanku. Jadi kalau pergi bahasa Malaysia, bunyi Malaysia, Melayu, Allah Tuhanku. Mari kita kupas ni, mari kita kaji. Kalau Allah, alif lam lam ha, huruf tu, bunyi tu, Tuhan kau tu, ini macam mana? Kemana perginya kau letakkan huruf tu, nama tu, dijadikan Tuhan? Kalau kau sebut Allah Tuhanku, itu jirim, jisim itu. Inilah kajian yang dicakap orang, tak boleh dibuka, sesat kata dia. Apanya yang sesat? Mananya yang sesat kajian ni? Betulkah alif lam lam ha itu Tuhan kau? Betulkah? Cuba fikir elok-elok, buka hati, buka pikiran, buka minda. Betulkah alif lam lam ha bunyi Allah Tuhan kau itu betulkah? Cuba fikir elok-elok. Cuba ingat elok-elok, buka minda. Yang dah terbiasa, yang sentiasa cakap, sentiasa bunyi, tapi tak faham. Allahu Rabbi itu bunyi Al-Quran, bunyi Arab. Kalau ahli sufi, ahli musyahadah, orang-orang yang mengkaji, membuka Al-Quran, mentafsirkan Al-Quran secara jernih, secara hakiki, Allah itu nama Tuhan. Para sufi, ahli tasawuf, Allah itu asma Tuhan. Allah itu asmanya Tuhan. Allah itu pemanggil Tuhan. Allah itu penyebut Tuhan. Allah itu asma bagi Tuhan. Allah itu asma Rabb. Bukan alif lam lam ha itu Tuhan, bukan. Mengapa pula Tuhan itu huruf? Mengapa pula asma itu Tuhan? Macam mana jirim menjadi Tuhan kata kamu? Bagaimana? Macam mana dalam pikiran kamu mengatakan asma, huruf, tulisan, sebutan itu Tuhan? Macam mana pikiran kamu? Ilmu dari mana yang mengatakan asma itu Tuhan? Dari mana tu? Gurunya siapa? Alif saja itu bukan Tuhan, lam itu bukan Tuhan, lam akhir itu bukan Tuhan, ha itu bukan Tuhan. Disambung, dibaca Allah, bukan Tuhan itu, bukan Rabb kamu itu. Rabb Jal Jalaluh itu pun bukan Tuhan juga. Tuhan pun bukan Tuhan juga. Tuhan bukan Tuhan juga. Halus, dalam yang sangat halus lagi. Kenapa pula Tuhan bukan Tuhan? T-U-H-A-N, panggil, bukan Tuhan itu. Adakah bunyi itu Tuhan? Adakah sebutan itu Tuhan? Sudah menyalahi, sudah gugur kajian kepada Tuhan. Tengok, Allah bukan Tuhan, Tuhan bukan Tuhan. Macam mana nak tahu Tuhan? Disebut pun salah, panggil pun salah, bunyi pun bukan, jirim pun bukan,
jisim pun bukan. Macam mana kita nak kenal Tuhan? Kau tak akan boleh kenal Tuhan kau. Tak akan boleh. Kenapa tak boleh dikenali? Mengapa? Kamu dihidupkan, kamu digerakkan, engkau diperlihatkan, engkau dipikirkan, engkau didengarkan. Bila kau hidup saja, kau ni dihidupkan. Bergerak, berbuat kamu, itu kamu diperbuatkan. Apa saja yang kau buat itu diperbuatkan. Yang kau lakukan itu ada yang melakukannya, ada yang buatnya. Apa-apa yang kau buat tu dibuatkan. Macam mana kau nak kenal aku? Gerak kau tu daripada aku, hidup kau tu daripada aku, melihat kau tu daripada aku, mendengar kau tu daripada aku, perkataan kau tu, berbunyi kau tu daripada aku, kata Tuhan. Sudah pun diambil kesaksianmu, sudah pun diambil ikrarmu, bahwasanya kau mengakui dirimu suci, bahwasanya kau mengakui akan kembali kepada diri Maha Suci, bahwasanya kau pasti mengembalikan amanah dirimu yang suci itu akan kembali kepada diri yang Maha Suci. Bagaimana mengembalikan yang awal dirimu itu? Bagaimana nak mengembalikan diri suci yang sebenar-benar dirimu itu boleh kembali kepada diri yang Maha Suci? Hanya diri yang sudah suci, hanya diri yang sudah suci barulah diterima oleh diri yang Maha Suci. Diri yang Maha Suci itu tidak pernah menerima dirimu yang kotor, yang busuk itu. Yang awalnya dirimu itu, asal kejadian dirimu itu adalah suci, yang selama hidupmu kau kotori, kau sudah merusak daripada kesucian dirimu itu. Yang berpuluh-puluh tahun lamanya kau mengotori dirimu yang suci itu, tidak akan pernah kembali kepada diri yang Maha Suci. Tidak ada yang memberitahukan kepada dirimu sesungguhnya dirimu itu daripada diri yang Maha Suci. Apa yang kau akan bawa untuk bekal berjumpa apa yang kau akan bawa, apa bekal yang kau bawa untuk berjumpa kepada diri yang Maha Suci, yang dirimu tak pernah suci. Kau tak pernah mensucikan dirimu, yang sebenarnya dirimu itu sudah suci. Yang sebenarnya dirimu itu dijahirkan, ditajalikan, dinyatakan
oleh diri yang maha suci. Apa yang kau bawa kepada diri yang maha suci, yaitu diri Allah Subhanahu wa ta'ala, maka esok kuburlah tempat kembalimu. Maka esok kuburanlah tempat kembalimu. Kenapa kuburan tempat kembalimu? Karena tak layak bagi dirimu yang kotor busuk itu untuk berjumpa kepada diri yang maha suci. Hancurlah kau dimakan tanah, binasalah kau, binasalah kau diri jasad, binasalah kau diri jasmani, hancurlah kau diri jasmani yang kau tak pernah kenal diri batinmu itu yang sentiasa suci. Oleh kerana kau jasad, oleh kerana kau jasmani, tubuh yang tak pernah mengenali tubuh diri batinmu, kau tak pernah mengenali apa itu diri batinmu, yaitu dirimu yang suci itu. Sehingga kerana kau jasad, diri batin pun ikut merasakan. Mengapa kau tak pernah tahu? Mengapa kau tak pernah mau mengerti sesungguhnya dirimu itu suci? Kenapa kau tak pernah mensucikan dirimu? Yang diri zahirmu itu sentiasa kau kotori. Sesungguhnya diri batinmu menghendaki kembali kepada diri Tuhannya yang maha suci. Tapi oleh kerana kau jasad, diri batin pun tak akan pernah kembali kepada Tuhannya, tak akan pernah kembali kepada diri Tuhan. Mengapa diri zahir itu ikut tersiksa, ikut binasa, tak boleh kembali kepada diri yang maha suci? Karena diri zahir, diri batin itu satu, dekat tak bersentuhan, jauh tak berantara. Dekat tidak bercerai, jauh tidak berjarak. Satu tak akan mengenal dua, bukan menyatu tapi esa adanya. Apabila di kaum awam nak mengenali dirinya, bagaimana kaum awam mengenali dirinya? Kenalilah dirimu dari apa-apa yang kau makan. Sesungguhnya dirimu apa-apa yang kau makan. Lihatlah apa yang kau makan, lihatlah apa yang kau masukkan ke perutmu, ingatlah apa yang kau makan, ketahuilah apa yang kau makan. Itulah dirimu, itulah dirimu, itulah dirimu. Ini bukan ilmu makrifat, ini bukan ilmu hakikat, ini bukan ilmu tarekat, dan bukanlah pula ilmu syariat. Kenapa? Ini ilmu inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un.
Inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Apa makna inna lillah? Inna sesungguhnya, inna lillah sesungguhnya bagi Allah, lillah kepada Allah, inna sesungguhnya, lillah kepada Allah, sesungguhnya datang, sesungguhnya dari Allah, sesungguhnya kepunyaan Allah. Wa dan, wa itu dan, inna lillah sama dengan yang awal tadi itu maknanya. Inna lillah wa inna lillah, bunyi sama, huruf sama, tak boleh berbeda maknanya. Jadi kalau inna lillah yang pertama dengan inna lillah yang kedua sama, tak ada bezanya. Jadi awal mulanya Allah, awal mula Allah, maka akhir kembali Allah kembali. Ini bukan makrifat, bukan bab makrifat, bukan level makrifat. Saya tak cerita makrifat. Ilmu makrifat, ilmu mengenal. Ilmu makrifat itu, ya, makrifat itu bunyi Arab, Melayu kenal. Bukan ilmu melihat, bukan ilmu menyaksikan, bukan ilmu nak jumpa Tuhan, bukan ilmu nak kembali ke Tuhan, bukan, ya. Boleh faham? Makrifat maknanya kenal, mengenal. Jangan bawa ilmu makrifat nak jumpa Allah. Ilmu makrifat, ilmu kenal mengenal Allah. Ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah, bukan ilmu nak tengok Allah, bukan ilmu kembali kepada Allah, bukan ilmu nak jumpa Allah, bukan ilmu nak melihat Allah. Faham? Kalau tak faham, cari guru, tanya dengan guru, tanya dengan orang yang kuasai bahasa Arab. Ilmu makrifat Tok Hadi, ilmu mengenal Tok Hadi. Ilmu mengenal Tok Hambali, ilmu mengenal Tok Hambali, bukan ilmu mengenal Allah. Ingat ni baik-baik. Makrifat itu mengenal Tok Hadi, mengenal Tok Hadi. Jangan kau bawa mengenal Allah, tak dapat. Kena baik-baik tengok ilmunya. Kalau nak kembali kepada Allah, bukan duduk di ilmu makrifat. Kalau nak kembali kepada Allah, bukan pakai ilmu makrifat, ya. Boleh faham? Kalau kita nak balik kepada Allah, bukan pakai ilmu makrifat, bukan guna ilmu makrifat, bukan bawa ilmu makrifat. Nak melihat Allah, nak menyatakan Allah, nak menyaksikan Allah, bukan ilmu makrifat. Guru makrifat, guru mengajarkan ilmu mengenal. Makna guru makrifat, guru mengenal, ya. Bukan guru melihat Tuhan, bukan guru nak jumpa Tuhan. Guru makrifatullah, guru mengenal Allah. Yang guru yang kenal Allah, kau tak kenal. Guru kau kenal Allah, murid tak pernah kenal. Sebab guru makrifatullah, guru mengenal Allah. Banyak kan sekarang guru sampai murid tinggal. Yang makrifat gurunya, murid tak pernah makrifat. Sungguh-sungguh kamu itu daripada aku, sesungguhnya kau itu daripada aku. Kau bukan dari hewan, kau bukan dari manusia. Innalillah, sebenar-benarnya, sesungguh-sungguhnya kau daripada aku. Kau bukan daripada orang tuamu, kau bukan dari manusia, bukan. Kalau innalillah, sungguh benar, sungguh-sungguh kau itu daripada aku. Mana dalilnya? Mana ayatnya? Al-Imran ayat 6. Buka tu. Sungguh-sungguh engkau itu daripada aku. Wa inna lillah, dan nanti pun, akhir pun, kesudahannya pun,
kau mesti kembali kepadaku kembali. Kalau kau tahu kau daripada aku, kalau kau tahu kau itu daripada aku, kau mesti tahu bagaimana kembali kepadaku. Kenapa kau tak tahu kembali kepadaku? Karena kau tidak menyadari bahwasanya engkau itu daripada aku. Itu makanya kau tak boleh kembali kepadaku. Maka akulah yang membentuk engkau tu di dalam rahim ibumu. Ya? Kalau Tuhan yang membentuk engkau, engkau cakap dari orang tuamu kah? Di surat An-Nahl ayat 78, akulah yang mengeluarkan kau dari perut ibu kamu. Sudah Allah yang bentuk kamu, sudah Allah yang buat kamu, Allah juga yang mengeluarkan kamu dari rahim ibu kamu. Tak ada kerja orang tua kamu. Ibu kamu hanya mengandungi kamu saja. Yang buat, yang bikin bukan daripada orang tua kamu. Bapak kamu tak bikin kamu, ya. Jadi siapa yang punya anak, ya, siapa yang merasa punya anak, baca tu surat Al-Imran ayat 6 supaya faham, supaya tahu bahwasanya Allah lah yang membentuk diri kamu di dalam rahim ibu kamu. Bukan bapa yang buat, bukan orang tua kita yang buat kita. Allah. Jadi kalau kita tahu bahwasanya Allah yang buat kita, Allah yang menciptakan kita, maka kembali Allah kembali. Tak boleh kembali ke tanah, tak boleh kembali ke orang tua. Dah mati, tanam, masuk ke dalam tanah, masuk ke dalam bumi. Apakah kamu berasal dari bawah bumi? Apakah kamu berasal dari tanah sehingga kamu dikebumikan lagi ke dalam tanah? Asal mulamu satu, maka kembali pun satu kembali. Asal mulamu dari yang esa, maka kembalimu esa kembali. Asalmu daripada yang maha suci, maka kembalimu kembali kepada yang maha suci kembali. Kalau engkau berasal dari yang kotor, kembali ke yang kotor kembali. Mana itu kotor tu? Lubang kubur, ya. Kalau engkau tu kotor, makan najis, makan bangkai, makan yang subhat, mesti engkau balik ke dalam kubur engkau. Engkau ditanam. Ya, tak boleh engkau kembali kepada yang maha suci. Karena yang maha suci pasti mengambil haknya kembali. Yang maha suci pasti cari yang suci, tak nak yang kotor. Jangan mengharap kau boleh kembali kepada yang maha suci kalau engkau kotor, mata engkau kotor, telinga engkau kotor, hati engkau busuk, dengki, iri, fitnah, keji, kau tak boleh kembali yang maha suci. Jangan cuba-cuba mengatakan inna lillah wa inna lillah kalau engkau busuk, kau busuk, tak pandai tengok makanan, semua engkau makan, segalanya engkau makan, pemakan segalanya. Kau bukan manusia. Kalau engkau manusia, kau pandai pilih makan, tak semuanya dimakan. Sebagaimana di surat Abasa ayat 24. Kalau kau betul-betul manusia, kalau kau sungguh-sungguh manusia sejati, sebenar-benar manusia, kau pastilah memperhatikan makan kau. Kalau kau merasa manusia sejatinya manusia, sebenar-benar manusia, pasti kau pandai memilih apa yang kau makan. Di surat Al-Maidah ayat 3, Allah haramkan bangkai, Allah haramkan bangkai. Kalau engkau tak tahu yang haram yang halal, kau bukan manusia. Faham? Allah haramkan bangkai. Setiap haiwan yang mati, yang ada nyawanya mati, yang boleh bergerak-gerak mati, haram. Mati itu, yang sudah mati itu bangkai,
hanya bagi hewan saja. Kalau kau tak tahu yang mana yang bangkai, mana yang tidak, kau bukan manusia. Sama dengan hewan. Sebab hewan tak tahu tengok mana bangkai, mana hewan. Semua dimakan dan dimakan semua. Dengar ya, pemakan segala-galanya, segala-galanya dimakan. Itu bukan manusia. Yang boleh engkau gigit, engkau makan, ya. Semua yang berkaki empat boleh makan. Tolak kursi meja saja, ya. Semua yang di laut boleh makan, ya. Tolak kapal saja. Itu pun keras. Kalau lembek pun kau makan juga. Begitu. Jin tak makan makanan manusia, ya. Setan dia tak makan makanan manusia. Haiwan tak makan makanan manusia. Tapi manusia, makanan jin pun dia makan, makanan setan pun dia makan, makanan hewan pun dia makan. Hewan dia makan semua, akal dia tak ada. Hewan dia makan semuanya, akal tak ada lah bro. You ada akal tak? Hidup ada akal, tapi tak guna akal. Hidup ada mata, tapi tak guna mata. Hidup ada telinga, tapi tak guna telinga. Hidup mempunyai hati, tapi tak pernah merasa. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawah wa lahum azabun alim. Siapa yang masa hidupnya tak gunakan matanya untuk melihat yang sebenar-benarnya, tak boleh menggunakan akalnya untuk melihat mana yang haram, mana yang halal, maka tunggu azab Allah yang sepedih-pedih. Mulailah dari sekarang, sadar hati kita. Perhatilah, kawallah, peliharalah jasad kita. Jasad kita ini juga daripada Allah, ruh juga daripada Allah. Jasad ni amanah Allah. Kau tak nak jaga ke? Kalau kau tak jaga, kau bukan daripada Allah, kau daripada haiwan, ya? Kalau kau tak jaga jasad engkau ni yang daripada Allah ni, maknanya engkau tak sadar engkau tu daripada Allah, ya? Kau daripada setan, kembali ke setan. Engkau daripada hewan, kembali ke hewan. Engkau dari tanah, kembali ke tanah. Siapa cakap dia dari tanah, mesti masuk tanahnya. Siapa daripada Nur Muhammad, kembali kepada Nur Muhammad. Siapa daripada Allah, kembali kepada Allah. Kalau kamu sadar, kalau kamu paham diri kamu, kalau kamu tahu diri kamu, kamu mesti tahu kemana kamu kembali. Kalau nak kembali kepada Tuhan kamu, kamu harus tahu apakah Tuhan kamu itu, apakah Tuhan kamu itu, kamu harus tahu, baru kamu boleh kembali kepada Tuhan kamu. Bila kamu tak tahu Tuhan kamu, bila engkau tak tahu apakah Tuhan engkau, kau tak akan pernah kembali ke Tuhan kau. Maka malaikatlah yang akan mengambil kau. Maka malaikatlah yang mencabut nyawa kau. Maka malaikatlah yang mencabut roh kau. Karena kau tak pernah tahu, karena kau tak pernah kenal kepada ruh. Ruh tak pernah kenal kepada engkau, sehingga ruh nak berpisah dengan jasad. Di dalam rahim ibu saja kita ni hidup bersama ruh. Keluar daripada rahim ibu kita, kita hidup bersama ruh. Dari kecil kita hingga dewasa, tua, kita hidup bersama ruh. Kenapa mati berpisah dengan ruh? Saat kita mati, masuk dalam kubur,
Ruh akan dimasukkan kembali ke dalam jasad, sehingga kita merasakan pahitnya, kerasnya siksa kubur itu. Kau akan rasakan siksa kubur itu karena ruh dimasukkan kembali kepada badan kamu, kepada tubuh kamu, kepada jasad kamu, sehingga kamu merasakan panasnya, kerasnya siksa kubur itu. Kau memakan barang yang haram, kau memakan barang yang subhat, kau memasukkan ke perutmu najis, darah ikan, darah hewan, semua darah tanpa kecuali, semua kau masukkan ke perut kau. Perut kau penuh dengan benda-benda yang haram. Allah mengatakan darah itu haram. Tak kira darah apapun itu, darah ikan kah, darah ayam kah, darah haiwan kah, tidak ada dalam Al-Quran mengatakan kecuali darah ikan, darah ayam, darah, tak ada. Tapi engkau yang tak tahu, engkau yang tak mengerti, ya. Itu pasal manusia ni, ya, bertingkat-tingkat, ya. Manusia ini ada berkaum-kaum, kaum awam, kaum hawas, kaum hawasul hawas. Kaum awam, memang, ya, darah ikan tak apa, boleh, ya. Ikan mati, ikan hidup, semua kau makan. Karena kau tak tahu mati itu bangkai, semua kau makan. Tak paham, yang mati itu bangkai namanya. Setiap yang mati bangkai namanya. Kau pun mati bangkai juga, ya. Kau pun mati bangkai juga. Jadi kalau kau tak tahu bangkai mana yang tak bangkai, kau pun bangkai juga. Kalau kau tak tahu yang mana bangkai, yang mana tak bangkai, kau pun bangkai juga. Sebab kau tak tahu. Habis ni kau pergi cari guru, ya, yang ada boleh mengajarkan berjumpa kepada Allah, kembali kepada Allah. Apabila kau betul-betul kembali kepada Allah, maka pasti kau berjumpa dengan Tuhan. Ruh kembali kepada empunya ruh, jasad kembali kepada empunya jasad. Barulah kau inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un.